Pernah tak anda rasa kulit makin mudah berjerawat bila bertudung? Terutamanya bila berpeluh. Ramai wanita bertudung alami masalah ini, tapi jangan risau, ada cara mudah untuk elakkannya. Langkah pertama, pastikan anda cuci muka 2 kali sehari dengan pencuci lembut, terutamanya selepas berpeluh. Ini penting untuk buang kotoran, minyak dan bakteria yang terperangkap di bawah tudung yang boleh sebabkan jerawat dan iritasi. Seterusnya, pilih tudung daripada fabrik yang mudah serap peluh dan ringan supaya kulit boleh bernafas dengan lebih baik. Elakkan memakai tudung basah atau lembap kerana ia boleh sebabkan bakteria membiak dan kulit menjadi lebih sensitif. Selepas mencuci muka, sapukan pelembap ringan supaya kulit kekal terhidrat tanpa rasa melekit atau berminyak. Jangan lupa gunakan pelindung matahari walaupun bertudung kerana sinaran UV tetap boleh menembusi fabrik tudung yang nipis dan merosakkan kulit. Sentiasa tukar tudung yang bersih setiap hari untuk elak kotoran dan minyak terkumpul yang boleh menyumbang kepada jerawat. Dengan rutin mudah ini, kulit anda kekal sihat, segar dan bebas jerawat walaupun anda aktif seharian. Ingat, penjagaan konsisten adalah kunci untuk kulit yang cantik dan sihat. Shinora, pulihkan, hidupkan semula.